kampung sebelah ada fun fair. Hmm. Kita orang nak pergi? Boleh? Pergilah. Huh? Kita orang mana boleh pergi sendiri? Akak kena bawa. Tak nak. Sebab akak dah pergi. Tak ajak pun. Oh, tak sayang kita orang lah tu. Siapa yang tak sayang? Cakap, cakap. Enggak. Pergi fun fair tak bawa kita orang. Fun fair? Dah lama tak ada. Huh? Opa pernah pergi ke? Selalu. Masa dulu-dulu. Ada apa kat situ? Macam-macam ada. Huh? Mainan baling botol, baling gelong, pancing ikan. Dan yang paling opa suka bila dapat naik kuda pusing-pusing. Rose pun suka naik tu. Sampai kepala pusing. Wah, macam seronok je. Jom pergi opa, upin teman. Ipin pun, ipin pun. Huh? Hmm. Rose pun! La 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 la. Hey. Hey guys, saya Solo. So hari ni saya nak terus terang dengan korang yang saya dah mula syok my wiry. Korang nak apa? Tiga, air kosong. Lima, Milo ais. Wah. Again. Sedap, sedap. Kau sekolah tak? Kau SLP lepas tak?